matahari pada waktu kewafatan putera Nabi bernama Ibrahim AS itu maka mereka di kalangan umat Islam pun ada yang berkata ni mestilah kerana kematian Ibrahim lalu Nabi telah bangkit ke atas mimbar menyampaikan kutbah yang penting bahawa matahari dan juga bulan adalah tanda-tanda kekuasaan Allah dia tidak berlaku gerhana kerana kematian seseorang ataupun kehidupannya ini semua ketapan daripada Allah SWT di atas polisi yang mana dia ajar kepada kita daripada awal lagi lillahi la'amru min qablu wa min ba'd wa yawma'idhi yafrahul mu'minun demikian kita dapat lihat tema ni daripada awal mengajar umat Islam tentang satu kerangka berfikir dan inilah dia yang dikehendaki kepada kita di bawah prinsip yang pernah kita pelajari sebelum ini berkaitan dengan bagaimana memahami Al-Quran ni ada dua bentuk yang pertama dinamakan sebagai tafsir yang kedua dinamakan sebagai takwil ingat ya, tak Jadi kita belajar awal-awal dahulu beza di antara tafsir dan takwil ni ada kalangan ulama mengatakan bahawa satu yang jelas diterangkan dalam Al-Quran dan juga dalam sunnah itu dinamakan sebagai tafsir dan tidak boleh bagi seorang menjalankan ijtihadnya bagi ayat ataupun sunnah yang telah terang jelas itu al ijtihada di mawridin nas dalam kaedah syarak letakkan tidak boleh berijtihad dalam perkara-perkara yang telah tetap nas padanya dan sesuatu yang diistinbatkan oleh para ulama yang mengetahui baik dari segi ilmu-ilmu alat maka itu dinamakan sebagai takwil maka takwil kepada ayat ini seperti disebut oleh para ulama ahli tafsir bahawa ia mengajak umat Islam untuk berfikir luar kerangka kebiasaan supaya dalam segala perkara mereka lakukan yang terbaik sebab itu menyerahkan segalanya kepada Allah SWT demikian juga kalau kita lihat kata Imam Al-Biqai Ma masih lagi kita berada di awal perbincangan tentang Zerat Rum ni oleh Muhammad Mikha'i yang terkemuka dengan tafsirnya bernama Nazud Durar itu pernah beliau dipenjarakan kerana istihad yang beliau adakan iaitu cuba menerangkan perkaitan atau perhubungan kesalsian satu ayat dengan ayat lain perletakan satu surah selepas surah yang lain pernah dipenjarakan beliau di atas istihadnya ini dengan kitabnya bertajuk Nazud Durar Fi Tanasub Al-Ayat Wasuar beliau ni berkata bila kita meneliti surah Rum ni daripada awal lagi patternnya tujuan utama surah ni adalah untuk menetapkan bahawa semua perkara dalam genggaman Allah SWT jadi dari titik tolak itu surah ni menguraikan keesaan kekuasaan Allah atas segala sesuatu dan mestilah kiamat itu akan berlaku serta dalam surah ni kita akan lihat kemenangan hamba-hamba Allah SWT yang dekat dengannya dan musibah yang berlaku kepada musuh-musuhnya ini tujuan pokok surah surah makiyah jadi nama surah ni pun daripada awal telah kita bincangkan bahawa jelas menunjukkan perkara di mana terbukti kebenaran janjinya memenang kan Rom kata Parsi. Ada lebih kurang huraian oleh Al-Imam Ibn Qai. Jadi dalam ayat yang ketujuh ni bila Allah menyatakan ya alamuna zahiran minal hayati dunya wa hum akhirati hum ghafilun. Bahawa sikap orang-orang kafir ini mereka hanya melihat perkara yang bersifat zahir saja. Tak nampak dia sudut batinnya. Maknanya kat sini kata Az-Zamakhsyari dalam tafsirnya Kasyaf yufid anna lid dunya zahiran wa batinan. Fa zahiruha ma ya'rifu al-juhal min at-tamattu' bi zakhari fiha, um wa tana'um bil malaadhiha wa batin و حقيقتها majazun مجاز الى الاخره يتزود منها اليها بالطاعه والاعمال الصالحه يعني نampak daripada ayat ini kata Zamakhshari pandangan ini menariklah untuk disebutkan bahawa rupanya dalam kehidupan ni ada bab zahir ada bab batin zahir ni hanya kelihatan kepada orang-orang yang jahil kalangan musyrikin kafirin yang terpedaya dengan keindahannya dan berseronok-seronok pada ini bagi si kafir si musyrik yang tidak mengerti perjalanan ke akhirat yang tak nampak perjalanan ini mata hatinya buta daripada Muhammad kebenaran ini demi segala-galanya dunia ini yang dimaksudkan oleh Allah SWT wa ya lamuna min alhayati dunya dia tahu perkara yang zahir sahaja tak ada bahagian akhirat untuknya kalau dia berniaga dia pemulaannya dia akan mengconvincekan customernya itu bahawa harganya terbaik dia rugi tak apa kali pertama lepas zaman angin hati customer itu maka dia mulalah akan menipu di sana menipu di sini kerana baginya segala-galanya mesti dikawut buat untung untung jangan ada rugi jadi kalau pemulaannya rugi tak mengapa hanya untuk menangi hatinya sebab itu tipulah di mana saja boleh tapi bagi si mukmin tidak dia melakukannya dengan tulus dengan terus kerana baginya dunia satu perkara adalah satu perjalanan dan akhirat itulah tujuannya maka dalam perniagaan pun merupakan ibadah kepada Allah Subhanahu ini beza di antara fahaman si kafir dengan si mukmin benar kata syar'i di sini bahawa mereka hanya melihat perkara zahir saja iaitu lah perkara yang tamattu' bagaimana nak berseronok-seronok wa tanaum hanya untuk mendapat nikmatnya dan perkara yang sifat akhirat itu memang jauh tidak ada langsung dalam penilaian hati mereka jadi telah saya huraikan dalam kuih yang lalu bahawa pada awal surah ni dikemukakan ejekan kaum musyrikin yang disampaikan kepada Nabi yang salam manusia Abu Bakar Sedin dan Nabi pun bersabda bahawa Parsi akan kembali dikalahkan berapa tahun akan datang ketika itu pertaruhan atau perjudian belum lagi diharamkan lalu Abu Bakar Sedin telah bertekad bertaruh melawan Ubay bin Khalaf tentang kebenaran informasi Al-Quran itu beliau menyatakan bahawa dalam masa 6-7 tahun ke depan Rom akan akan kembali mengalahkan Parsi. Tapi setelah lalu masa itu, kemenangan yang disebut itu belum juga kunjung tiba. Lalu Nabi SAW telah mengusulkan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq supaya menambah taruhan dan memanjangkan lagi tempoh sampai kepada 10 tahun kerana kita telah pelajari berkaitan di itu melibatkan angka di antara 2 hingga 10 atau 3 hingga 9 lah. 2 hingga 10 antara 2 dan 10 dan dia menuju kepada 3 hingga 9 lah begitu. Maka Nabi SAW telah menyuruh Abu Bakar Siddiq dan saya telah jelaskan kuliah lalu bahawa dari sudut usulnya di sini bahawa mazhab Hanafi membenarkan perniagaan yang bersifat riba dan juga pertaruhan di negara dari harb berpandukan kepada pendapat ini berpandukan kepada kisah yang berlaku ini baik dan telah saya terangkan kepada tuan-tuan dan kuih lalu bila Allah SWT menyatakan di sini min ba'di ghalabihim ghalabihim ni sengaja disebutkan oleh Allah SWT walaupun kalau tak sebut perkataan ghalabihim ni saya nyatakan sebelum ni ayat ni telah pun jelas kalau kita baca ghalibatirum fi adnal ardu wahum saya ghalibu sudah pun jelas tapi mengapa Allah sebut atau ha, min ba'di galabih. Ini lagi sekali penekanan penyebutannya bahawa mengisyaratkan betapa kekalahan ataupun kemenangan yang sedemikian hebat yang dikecapi ataupun dinafikan daripada seorang. Tak kisahlah mana bangsa sekalipun, mana puak, mana golongan sekalipun. Dia adalah merujuk kepada kehendak Allah SWT. Bahawa dalam beberapa tahun kekalahan yang memalukan atau kekalahan total itu, kekalahan yang mengaibkan itu, dia akan kembali menang. Ini menunjukkan kepada kita adanya kehendak kuasa agung zat agung Allah SWT taala yang menetapkan segala-galanya. Jadi penyebutan min ini ini kajian yang menarik di usul bahasa Arab. Min yang mendahului kata galabihim ini mengisyaratkan bahawa kemenangan atau kekalahan tidak akan berlaku berterusan dia mesti ada akhirnya. ni yang patut kita rawat dan terapi di kita dalam apa juga keadaan yang berlaku bahawa setiap benda itu pasti ada penamanya. setiap benda itu akan berakhir kerana Allah SWT menjadikan kehidupan seperti yang digambarkan watilkal ayam unudha wiluha bainan nas kehidupan ni umpama roda dia pusing satu hari di bawah atas akan tiba waktu dia turun ke bawah jadi ayat ni pun tak menentukan secara pasti bilakah kebenangan itu akan berlaku Allah hanya menyebut perkataan dildu'un yang kita fahami dari sudut bahasa Arab ni dalam sudut saya uraikan ia merujuk pada angka 3 hingga 9 boleh jadi perkara itu disebabkan manusia dapat berbeza penilaian tentang bila sepatutnya seorang ataupun satu bangsa itu dinilai menang dalam pertarungan atau peperangan jadi perangan antara keduanya berlangsung lama dan sebagaimana yang terbincangkan kemenangan pertama Rom mereka perolih di tempat namanya Armenia kemudian diikuti pula dengan kemenangan ke berikutnya hingga mereka dapat menguasai semula Baitul kemenangan dalam satu pertarungan dapat dinilai baru tercapai ketika lawan musuh mengakui secara rasmi bahawa mereka itu kalah. Boleh juga kemenangan dikira pada waktu benteng yang paling kuat dapat ditundukkan. Jadi untuk menghindari kritik yang boleh jadi diajukan oleh kaum musyrikin, ayat ini menggunakan kata yang dapat digunakan oleh sesiapa pun tanpa kesalahan. Baik muslim-musliman, hati dan dikasihkan, ini adalah satu perkara yang penting untuk umat faham kerana dalam contoh-contoh yang banyak lagi contoh tentang kehidupan manusia ni baik mereka orang kafir dan kadang-kadang terbagi juga kepada orang beriman dalam sikap ataupun sifat ataupun tabiat yang Allah gambarkan ya alamun zahiran minal hayatid dunia mereka hanya tahu perkara zahir kesonokan je tak mau fikir perkara yang lebih mendalam tanggungjawab accountability mereka sebagai seorang hamba dan insyaallah kita akan bincang lebih lanjut pada ayat berikutnya wallahu alam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh